Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nabil bin Alias bernama Matic 1918075 akan membentangkan kesantunan dari perspektif Islam. Baiklah, yang pertama adalah nilai Islam dalam sosio budaya masyarakat Melayu. Baiklah, ciri-ciri Islam menjadi asas kelakuan dan tindakan, bentuk dan hubungan intisari nilai, sikap dan pandangan. Islam menjadi jiwa dalam keseluruhan sosial dan budaya orang Melayu. Nilai-nilai Islam itu telah membentuk peraturan sosial yang dapat membina disiplin sosial, lalu wujudlah hubungan sosial yang berkesan. Nilai dalam masyarakat Melayu mempunyai hubungan tiga penjuru, iaitu hubungan dengan Tuhan, hubungan dengan manusia dan hubungan dengan alam. Nilai-nilai ini dinyatakan oleh Allah itu berhubung dengan kehidupan sosial, ekonomi, politik dan budaya. Ini jelas dalam perbilangan adat yang berbunyi adat bersendi hukum, hukum bersendi kitab Allah. Sebenarnya adalah selain nilai terhadap pelakuan, orang Melayu juga memandang berat terhadap nilai berbahasa. Nilai terhadap bahasa menentukan jenis-jenis bahasa seperti bahasa halus, bahasa kasar dan bahasa biadab. Sistem panggilan itu menjadi satu nilai dalam penggunaan bahasa Melayu. Apalagi hal tersebut ditekankan oleh Islam menurut firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Hujarat ayat 11 yang bermaksud, dan janganlah kamu memanggil dengan gelar-gelar yang buruk. Seburuk-buruk panggilan ialah panggilan yang buruk sesudah beriman. Seterusnya, Islam menekankan hubungan antara anak dan ibu bapa yang merupakan nilai yang paling suci. Dalam surah Al-Israh dalam ayat 23 Allah berfirman, dan hendaklah kamu buat baik kepada ibu bapa dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara kedua atau kedua-dua sampai berumur lanjut dalam peliharaanmu, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepadanya dan janganlah kamu membentak mereka, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Seterusnya adalah kesatuan berbahasa dari perspektif Islam. Peranan bahasa dalam pembentukan kebudayaan dan tamadun manusia dapat diringkaskan seperti yang berikut. 1. Bahasa menjadi alat pemulihan dan pengembangan ilmu. Dalam surah Al-Baqarah ayat 31 jelaskan bagaimana Allah mengajar Adam tentang nama sekalian ciptaan dan kejadian di alam, iaitu sebagai bukti bahawa pemulihan dan pengembangan ilmu memerlukan bahasa sebagai alatnya. Seterusnya, bahasa sebagai alat pendidikan dan pemasyarakatan, jadi sosial. Pembentukan sasiah yang bermula daripada institusi keluarga, rakan sebaya, institusi pendidikan formal dan masyarakat berlangsung menggunakan bahasa sebagai alat penyaluran sistem kepercayaan, sistem nilai, adat dan kebudayaan. Contohnya adalah yang ketiga adalah bahasa menjadi tali pengikat persefahaman dan perpaduan, baik dalam kalangan sesama bangsa, kaum atau suku maupun dalam kalangan antara bangsa, kaum dan suku berlainan. Bahasa menjadi alat pembentukan persefahaman dan perpaduan manusia. Ayat Al-Hujarah ayat 13. Oleh sebab demikian besarnya peranan bahasa dalam pembentukan kebudayaan dan tamadun manusia. Seterusnya, dalam melaksanakan kedua amar ma'ruf nahi munkar itu, kesantunan bahasa diperlukan agar mesej, ajaran, nasihat, teguran dan sebagainya disampaikan dapat terima dengan baik dan meninggalkan kesan yang diharapkan, tidak menyebabkan kemarahan, kebencian dan permusuhan. Dalam ayat Al-Quran disebut, kemudian hendaklah kamu berkata kepadanya dengan kata-kata lemah lembut, semoga ia beringat. Ayat Taha 44. Dan Allah tak suka perkataan jahat yang keluar daripada mulut manusia. Ayat An-Nisa ayat 148. Baiklah, berbahasa menurut Islam ada. Al-Quran menampilkan 6 prinsip yang harus dijadikan pegangan dalam berbicara oleh manusia, iaitu kaulan sadidah, kaulan ma'rufah, kaulan balirah, kaulan masyurah, kaulan karimah dan kaulan layyina. Baiklah, yang pertama adalah kaulan sadida, berbicara dengan benar. Kaulan sadida berdasarkan konteks ayat, iaitu mengatur wasiat. Orang yang memberi wasiat harus menggunakan kata-kata yang jelas dan jitu, tidak meninggalkan keraguan bagi orang yang ditinggalkan. Kaulan sadida pada surah Al-Ahzab ayat 70 disaksikan sebagai ucapan yang tepat dan timbul dari hati yang bersih. Seterusnya adalah kaulan ma'rufah. Kaulan ma'rufah iaitu berbicara dengan menggunakan bahasa yang menyedapkan hati, tidak menyinggung atau menyakiti perasaan, jujur dan tidak mengandungi kebohongan dan berpura-pura. Dalam ayat Quran disebutkan, dan apabila sewaktu pembahagian itu hadir kerabat, ayat yatim dan orang miskin, maka berikanlah mereka dari sekadarnya
dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang baik. Secara bahasa, makruf intinya dengan kata baik dan diterima oleh nilai-nilai yang berlaku dalam masyarakat. Ucapan yang baik adalah ucapan yang diterima sebagai sesuatu yang baik dalam pandangan masyarakat penuturnya. Contohnya adalah kaulan baligha. Kaulan baligha adalah iaitu berbicara dengan menggunakan ungkapan yang mengena, mencapai sasaran dan tujuan atau memberi kesan. Bicara yang jelas, terang dan tepat. Artinya, berbicara secara efektif dalam Al-Quran ada sebut mereka itu adalah orang-orang yang mengetahui apa yang di dalam hati mereka, kerana itu berpaling dari mereka dan berikanlah kepada mereka pelajaran dan katakanlah kepada mereka perkataan yang berbekas pada jiwa mereka. Yang ketiga adalah kaulan masyura. Kaulan masyura ialah ujaran yang tepat dan baik agar orang yang mendengarnya tidak kecewa. Dalam Al-Quran disebutkan, jika kamu berpaling dari mereka untuk memperoleh rahmat dari Tuhanmu yang kamu harapkan, maka katakanlah kepada mereka ucapan yang pantas, iaitu ucapan yang perlu diungkapkan. Contohnya adalah sementara itu, Hamka mengertikan kaulan masyurah sebagai kata-kata yang menyenangkan, bagus, halus, dermawan dan sudi menolong orang. Yang seterusnya adalah kaulan layyina. Kaulan layyina dari segi bahasa berarti perkataan yang lemah lembut. Allah SWT telah mengajar Nabi berkata dengan lemah lembut agar Firaun tertarik dan menyentuh hatinya sehingga dapat menerima dakwah yang dibawa dengan baik. Dengan demikian, yang dimaksudkan dengan kaulan layyina adalah ucapan yang baik yang dilakukan dengan lemah lembut sehingga dapat menyentuh hati orang lain yang diajak bicara. Seterusnya, yang terakhir adalah kaulan karimah. Dari segi bahasa, Syauri menjelaskan kaulan karimah dengan perkataan mulia. Perkataan mulia adalah perkataan yang memberi penghargaan dan penghormatan kepada orang yang diajak berbicara. Kaulan karimah memiliki pengertian mulia, penghormatan, pengagungan dan penghargaan. Ucapan yang bermakna kaulan karimah berarti ucapan yang lembut, berisi pemuliaan, penghargaan, pengagungan dan penghormatan kepada orang yang diajak berbicara. Sebaliknya, ucapan yang menghinakan dan merendahkan orang lain merupakan ucapan yang tidak santun. Baiklah, kesimpulannya adalah dengan menggunakan bahasa yang santun, tidak menyinggung perasaan individu, kelompok lain, bahasa yang mencerminkan logik, akal, pemikiran dan berfungsi sebagai bahasa sebagai alat untuk bekerjasama akan membentuk hubungan sosial yang harmoni. Kata-kata yang dipilih secara cermat dan memperhatikan nilai-nilai kesantunan dapat membawa pengaruh positif antara penutur dan pendengarnya. Sekian, terima kasih.